Kerajaan Champa ialah salah satu kerajaan yang terawal di alam Melayu. Ia dilokasi di antara kerajaan dan Tengku Vietnam dan mewujudkan Indrapura sebagai pusat kerajaan. Kerajaan ini muncul pada abad kedua. Pada peringkat wilayah, Champa dibahagi kepada lima wilayah iaitu Indrapura, Amaravati, Vijaya, pesuratan masyarakat kerajaan Champa. Karya sastra yang termasyhur ialah Akaid Indra Patra dan Akaid Dewa Mano. Sekian, terima kasih.